Higher Education ataupun dalam bahasa Melayunya IPT, ya, institusi pengajian tinggi sedang mengalami satu krisis, ya, yang boleh disimpulkan dengan tiga simple letters KKK. Kuasa, quality dan quantity, atau dalam bahasa Inggeris ya AAA. Autonomy, academic standards dan access. Dan kalau korang macam aku rajin tengok TV ATM, ya, dengar pembentangan Najib Altantuya yang dengan pus Obamanya di sini, ya. Dalam RMK, Rancangan Malaysia ke-10, ya, dia ada mengetengahkan address isu-isu yang aku katakan tadi lah. Dia ada cakap pasal kuasa, isu autonomy. Dia juga ada cakap pasal nak atasi isu kualiti pendidikan kita, ya. Tapi satu dia tak cakap, ya, ialah pasal quantity ataupun access. Yang ini Menteri Pengajian Tinggi sekarang, dan komen dia ialah rancangan ni reflected its emphasis on quality rather than the quantity of higher education institutions. So sebab korang bagi aku 10 minit, aku akan hanya cakap pasal satu je lah, K yang ketiga, quantity ataupun access. Pada tahun 1949, penjajah British memberi kita universiti kita yang pertama, University of Malaya. Fast forward 21 kemudian, tahun kemudian, kita dapat dua lagi universiti. Tambah 10 tahun lagi, universiti berkembang menjadi 5 universiti. 1990, kita dapat satu, slow sikit tahun tu, eh. Dan by 2000, kita bertambah 6 lagi universiti. And by the year 2010, makin berkembang dan makin berkembang dan makin berkembang dan makin berkembang. Banyak, eh? Dan pada tahun ini, tahun 2010, dengan bangganya kita ada 44 universiti, 25 college universiti, 21 politeknik, 537 college, ya, mencapai angka 627 IPT di Malaysia. Siapa di sini yang dapat masuk IPT? Angkat tangan. IPT dapat belajar sama ada di college, di universiti. Angkat tangan, angkat tangan. Okey. Siapa yang tak dapat masuk IPT? Angkat tangan. Tak dapat masuk IPT. Tengok sikit aja, itu menunjukkan kejayaan negara kita lah. Ya? Betul ke, kan? Jadi, persoalan dia, where got crisis? Sure not. Kita cuba lihat, ya, tentang masalah kuantiti ini daripada perspektif yang lain. Bayangkan kat sekolah lah, sekolah Central Market Annex lah, ya, kelas tingkatan 5K. Ada 30 orang student lah, ya, habis SPM. Daripada tahun, kita dah tengok akses kepada public higher education, ya. Daripada 60 sampai 70, alamak, gelapnya. Daripada 30, okey, akses kepada higher education pada dekad zaman hippies hanya 0.46% yang dapat masuk ke IPT. Maknanya daripada 5 kelas yang ada 30 orang, hanya satu orang yang akan pergi. Jadi dalam dewan ni, pada tahun zaman era ni, hanya satu orang aja yang dapat pergi universiti pada zaman tu, ya. Dan kalau tengok akses higher education pada tu masih elite lah, ya, elite. Kita, dan higher education dilihat sebagai satu keistimewaan, privilege. Tapi pada tahun 69 berlaku satu peristiwa. Kerajaan perkenalkan Dasar Ekonomi Baru, NEP, dan memperkenalkan sistem kuota dan juga memperkenalkan AUKU, Akta Universiti dan College Universiti, yang mengubah sistem pendidikan negara kita dan mengubah juga, ya, akses kepada pendidikan, sebab memberi kuota 55% kepada Bumiputra untuk masuk ke IPT. You fast forward the next decade,
Kalau tadi 5 gelas satu orang, kali ini meningkatlah daripada 0.6 ke 1.8. Daripada 2 gelas satu orang dapat masuk universiti. Tapi masih elite lah, ya. 2 gelas 60 orang satu orang masuk universiti masih elite lah, ya. Tapi sistem dia bertambah dengan satu polisi yang racialized lah, ya, sistem kuota tu. Tahun 81 sampai 1945 tambah sikit lagi, ya. Dalam satu kelas 30 orang, satu orang yang akan dapat masuk universiti. Dan aku consider masih elite lah. Dalam 30 orang, satu orang yang masuk universiti. Ya, so the policy masih racialized. Dan kalau kau ingat era 90-an, ya, ialah era globalisasi lah. Dan kemudian nampak pada 1996 sampai 2000 tambah sikit lagi lah. Satu kelas 30 orang, tiga orang dapat masuk lah, ya. Tapi masih elite lah. Tak ramai yang masih dapat, ya. Dan tapi era globalisasi mengubah polisi kerajaan, ya. Sebab bila sampai yang ini, kerajaan mula liberalize, membuka dan mengubah polisi dia dengan menambah satu polisi baru berdasarkan market, berdasarkan pasaran, ya. So polisi masih elite, masih racialized, tapi tambah lagi satu neoliberal market driven policy, dan mengubah akta AUKU tadi dan tambah satu akta baru, akta IPTS, Institut Pengajian Tinggi Swasta, yang membolehkan corporations dan syarikat-syarikat untuk membekalkan pendidikan kepada rakyat lah. Ya, kita boleh tengok corporations, ya, Telekom buka universiti, Tenaga Nasional buka universiti, Petronas bersama, MCA pun tak lepaskan peluang, buka UTA, UMNO buka UNITA, MIC buka AIMST, tak nak dengar pun, dan gerakan buka wawasan open university, ya. So apa yang berlaku ialah, kalau sebelum ini, sebelum dekad ini, tanggungjawab memberikan pendidikan tinggi kepada rakyat adalah di tangan kerajaan. Kerajaan telah mengalihkan tanggungjawab itu kepada swasta untuk membekalkan pendidikan. So kita boleh nampak, ya, lompat terus kepada 30% daripada 2001 sampai sekarang. Dan mengubah daripada elite kepada mass. Pendidikan tinggi sudah didemokrasikan. Tapi polisi tak ubah. Polisi masih racialized dan masih market driven. Walaupun pada tahun 2003 Mahathir cakap dah ubah daripada kuota kepada meritokrasi, tapi realitinya kita pun tahu, kan. Ya. Dan juga sudah ubah, ya, daripada public access kepada public, sekarang dah ada dua sistem. Public dan private, awam dan swasta. Di mana private membekalkan jumlah yang sama dengan public. Tapi cakap tadi, kan, the idea dia bagi tu kita, dia bawa meritokrasi. Bulan lepas dia cakap government nak bagi scholarship kepada 1,500, ya, bernilai 1.24 bilion ringgit. Keluar paper semalam cakap daripada 1,500 tu, 1,200 pergi kepada Bumi Putra. Meritokrasi ke ni? So kita boleh tengoklah, ya, perbezaan antara dua sistem ini. Banyak orang bising cakap pasal sistem pendidikan, sekolah kita memisahkan rakyat dia lah, yang apa, sekolah jenis kebangsaan dengan sekolah kebangsaan, eh. Kalau kita tengok higher education pun mempolarisasikan rakyat kepada yang Melayu dengan bukan Melayu. Melayu masuk IPTA, bukan Melayu masuk IPTS. Dan korang pun boleh tahulah, kalau korang pergi college-college swasta, majority 95% ialah bukan Melayu, bukan Bumi Putra. Kau pergi masuk IPTA, universiti mana-mana, majority 70% dan ke atas adalah orang Melayu. Kau pergi UiTM, semua Melayu. Ya. Dan kalau kita lihat, kalau korang boleh pilih, korang nak masuk mana? Public ke private? Public kau dapat 90% subsidi, bayar RM1,400 satu tahun. Kau masuk private, kau kena bayar 10 kali ganda, RM14,000. Siapa nak pilih ni? Kalau boleh, ya? Tercicir lah satu. Jadi dalam RNK ke-10, ya, Najib
bagi satu jaminan baru ya, untuk menambahkan jumlah daripada 30% kepada 50%, mengubah daripada elite ke mass ya, kepada satu sistem yang universal, universal access kepada pendidikan tinggi, di mana 50% daripada rakyat, 15 orang daripada kelas tu akan dapat pergi masuk pengajian tinggi ya, di mana mengubah konsep daripada education sebagai privilege kepada education sebagai satu hak, satu right. Tapi pada masa yang sama dia cakap kerajaan tak rancang nak bina banyak universiti awam eh. Dia tak nak buat universiti lagi. Dia nak letakkan tanggungjawab tu ke atas swasta. Jadi akan lebih ramai orang kalau nak masuk universiti kena bayar RM14,000 setahun dengan kualiti pendidikan yang macam tai ayam. Dan juga kita boleh lihat ya, government juga sudah mula mengkorporatkan universiti tempatan. Ini daripada rancangan Malaysia ke-10. By 2015 ya, 25% daripada semua IPTA seats will be private fee paying seats. Maknanya 25% daripada student yang masuk akan kena bayar full fee RM14,000 setahun di IPTA ya. Kerajaan mahu sudah mula mengkorporatkan universiti. Daripada 20 public universiti yang kita ada, kerajaan sudah mengkorporatkan 5 universiti tempatan. So sudah ubah. So sekarang kita bukan lagi public higher education, it's private dan corporate. That is the future yang kerajaan nak bawa negara ni. Wawasan 2020. This is the future. Ini yang kita nampak. Ini yang kita nak cakap pasal kuantiti ni. Ya. Yeah. So is it really universal? Apa yang berlaku ialah it become elitist baliklah. Hanya mereka yang mampu dan layak boleh belajar di IPTA. Orang miskin tak boleh, walaupun kamu layak, kalau kamu tak ada duit tak boleh sambung belajar. And ini tanggungjawab kerajaan, ya. Yeah. So no more higher education sebagai satu hak. Higher education menjadi privilege semula macam tahun 50-an, 60-an, dan knowledge menjadi satu commodity. Oops, terlepaslah. Kerajaan sebenarnya dah melanggar etika dan tugas dia lah, dan tanggungjawab dia. Bahawa artikel 12 terang-terang menunjukkan hak setiap rakyat untuk pendidikan tanpa diskriminasi. Ya. Okay. Aku fast forward sedikit. So apa yang cadangan aku? Tak mau private, tak mau corporation, kembali kepada public. 50% IPTA. Tak mau sistem elitis, kembali kepada sistem universal, di mana pendidikan tinggi adalah hak. Kalau tengok banding dengan negara-negara lain ya, pada tahun 2004 ya. Oops. Finland dan Korea above 80% excess, kita 29%. Kalau orang cakap tak boleh eh, tengok eh, kalau ada perkembangan pendidikan upper secondary ya, form 4, form 5 ya, pada tahun 60-an hanya 10% boleh sambung form 4, form 5. Pada tahun 70-an hanya 20.1%, masih elite. Ini sekolah menengah eh, form 4, form 5. Kita ingat semua orang ada hak untuk masuk sekolah menengah, tak. It's an evolution. 80 hanya 48% dapat masuk form 4, form 5. 1940 hanya 50%. Tahun 2000 baru sampai tahap universal. Perubahan daripada elite kepada mass kepada universal tak boleh ambil masa macam wawasan 2020, 10 tahun, 5 tahun tak boleh. Perlu makan masa yang lama. Ya, jadi kalau kita boleh sampai access, universal access kepada secondary public education ya, di mana secondary education ialah hak, kenapa kita tak boleh dapat universal access to public higher education, di mana higher education adalah hak dan bukan privilege, di mana kita mendemokrasikan higher education dan bukan privatize, dan higher education untuk public good dan bukan untuk market needs. Ya, if you think you're alone, you're not alone. Seluruh dunia, students, academics ya, sudah bangun menuntut supaya education jangan
diprivatiskan. Pendidikan percuma untuk rakyat sebab pendidikan adalah hak untuk semua. Ya. Yang kalau fikir, ala Malaysia tak boleh lah. Ya. Student sekarang ni lembab lah. Tengok 60 tahun dulu. Mahasiswa pada tahun 60-an telah bangun menuntut hak mahasiswa dengan organizing unions, ya, menuntut autonomi universiti, kebebasan akademik dan memperjuangkan hak rakyat. So that's my proposal for students di IPTA dan IPTS untuk bersama bersatu memperjuangkan student power.